Emilia, tunggu! Mama, cepatlah. Emilia dah masuk dalam dah ni. Emilia! Wah! Aurora adalah satu fenomena cahaya yang sangat unik. Aurora di sekitar Kutub Utara dipanggil Aurora Belish atau Northern Light. Bintang-bintang yang kurang jelas dapat dilihat melalui Aurora. Emilia, tengok apa tu? Oh, Aurora ke? Emilia nak tahu tak yang Aurora ni terdapat dua jenis, iaitu Aurora Borealis dan Aurora Australis. Oh, yang tu Aurora Borealis. Wah. Nanti kalau Emilia belajar pandai-pandai, nanti suatu hari nanti boleh pergi tengok Aurora untuk Mama, kan? Wah. Kalau macam tu, Emilia akan belajar pandai-pandai dan pergi tengok Aurora untuk Mama suatu hari nanti, ya? Ish. Tertidur sini lah pula. Saya dah sampai. Oh, Emilia kan? Ya. Okey, nama saya Alexander. Boleh panggil Alex je. Jom kita mulakan ekspedisi kita. Alex, awak okey tak? Ya, saya okey je. Emilia, boleh tak nanti sikit? Kenapa kamu nampak bersemangat sangat nak tengok fenomena Aurora ni? Oh, mestilah. Sebab fenomena Aurora ni kan sangat unik. Tak semua tempat kita boleh tengok fenomena ini. Oh, macam tu. Emilia, cuba saja cepat sangat ni. Kita berturut dalam gua ni, ya? Ya. Kita panaskan badan dulu, ya? Sehingga ribut saja sudah reda. Ya. Eh? Wow, bagus ni, Emilia. Hehehe. Emilia, awak tahu tak tentang punca berlakunya fenomena Aurora ni? Ya, mestilah. Puncak Aurora bermula dari letupan matahari. Terdapat letupan kerja yang berlaku pada matahari. Letupan tersebut mempunyai partikel positif dan negatif. Partikel-partikel tersebut bergerak ke arah bumi. Bumi mempunyai lapisan magnetosfer yang melindungi bumi daripada tenaga radiasi matahari yang berlebihan. Selepas berlakunya pertemuan antara partikel dengan lapisan magnetosfer, cas-cas daripada partikel dibawa ke arah utara dan selatan bumi. Partikel-partikel yang berjaya tiba di bumi akan menyebabkan berlakunya pantulan cahaya di kutub utara dan selatan. Pancaran cahaya tersebut dinamakan aurora. Oh, baguslah. Sampai terperinci awak tahu. Awak tahu tak yang aurora ni terbahagi kepada dua? Iaitu aurora borealis yang terdapat di kawasan kutub utara bumi dan aurora australis hanya muncul di kutub selatan. Ya, saya juga tahu. Yang fenomena aurora ni mempunyai pelbagai warna yang sangat menarik. Tak sabarnya nak tengok aurora ni. Ah? Eh? Alex, bangun. Ribut saji dah reda ni. Hah? Oh. Wah! Mama, Emilia
dah tunaikan janji Mama. Emilia dah berjaya nikmati Aurora yang sebenar sebab Mama. Oh ya, Arif. Terima kasih sangat sebab telah membantu saya untuk melihat Aurora ini. Ya, sama-sama. Lagipun, ia memang tugas saya untuk membawa-bawa ke sini. Oh ya, report. Oh ya, Alex. Jom kita ambil gambar bersama untuk kenangan. Oh, boleh je. Cheers. Emilia, tolong Mama, Syed. Baik.